Memang benar hari ini kami telah mengadakan sesi dialog selama 2 jam dan kami terima dengan baik pandangan serta permintaan daripada pihak pemuda MCA berkaitan dengan beberapa isu. Antaranya ialah supaya memberi peluang kepada pemuda untuk menjadikan calon pun dalam pilihan raya yang akan datang, dan kami sebagai presiden telah memberi jaminan bahawa kami akan memberi peluang seberapa banyak boleh kepada calon-calon bukan hanya daripada pemuda, bahkan kepada wanita dan MCA asal dia mempunyai potensi dan peluang untuk menang dalam pilihan raya. Kerana dalam usaha untuk menentukan calon, apa yang lebih penting ialah peluang mereka untuk menang dalam pilihan raya, dan bukan kerana dia pemuda atau wanita atau MCA. So dengan itu memang menjadikan harapan parti supaya MCA pemuda di bawah pimpinan yang berhormat Datuk Dr. Wee untuk terus menyokong usaha-usaha parti, menyatupadukan ahli, pastikan kestabilan dan perpaduan, dan di samping itu mereka kena turun ke padang supaya berdampingi bukan hanya dengan ahli MCA bahkan dengan pengundi-pengundi, termasuklah soal pendaftaran pengundi, publicity, dan menjalankan aktiviti-aktiviti untuk menunjukkan bahawa parti MCA dan parti-parti dalam komponen Barisan Nasional sentiasa bertindak untuk membela nasib semua kaum. So pemuda bergerak bukan sekadar di masyarakat kaum Tionghoa, bahkan bukan kaum Tionghoa pun seharusnya beri perhatian. So berkaitan dengan pelantikan, kami akan beri perhatian yang sewajarnya. Pelantikan seperti ahli majlis, ketua kampung, senator dan sebagainya, mereka akan diberi pertimbangan yang sewajarnya. Dan kami berpendapat dialog ini seharusnya diadakan dari semasa ke semasa, dan mungkin kita boleh mengadakan 2 atau 3 kali dialog setahun untuk memastikan MCA termasuklah pemuda bergerak ke hadapan dengan satu hala tuju yang dikatakan sama, dan untuk memastikan kesenambungan juga dalam soal kepimpinan, kerana banyak pemuda akhirnya akan menjadikan beralih ke MCA proper.